Spesial itu ya cah bro. Hello, hi. Hey. Cora, kita apa cah dan cah? Next. Next, hi. Next. Balen, yuta, single. Babu di, mami lagi tu, bos. Lord, lagi lord macam. Mami lagi tu, bos. Lagi tadi. Oh, udah. Tadi awal. Rabu mati dada bos. Kek side macam. Hello. Hello. Aran kro aku bukan siapa sudah.
thank you so much for the ball. यो चाहिँ फुट हो पानीमा यो चाहिँ पानीमा भन्छु सो हैन म चाहिँ मियो फोटो खिच्यो रे के यो लासी खादेन यता काका ए बताइदिनुस गाइस कता निरो हाम्रो प्लाम बीच यो